Alright, okay. So, tadi kita dah cerita tentang darah tu dah keluar melalui aorta, begitu sel badan. Okay, alright. So, cikgu nak cakap perjalanan darah beroksigen tu macam ni. So, ni dia turun ke bawah. Kemudian, naik ke atas melalui injap sabit dan ikut salur dekat bahagian belakang ni dan keluar ikut aorta. Okay. Alright, kat sini cikgu nak make sense of keperluan injap. So that's why lah injap ni dia kena sentiasa tertutup. Okay, kecuali kalau ada darah yang nak mengalir melalui dia, dia akan terbuka. Alright, tapi dalam keadaan darah tu dah turun ke bawah, dia akan tertutup semula. Okay, sebab apa? Sebab nak mengelakkan darah mengalir balik ataupun ayat mudah dia adalah membenarkan peredaran darah, pengaliran darah satu arah sahaja. Okey, so bayangkan kalau dia dah turun ke bawah ventricle ke sini kan. Kemudian otot ventricle pump dia. Kalau katakanlah tak diinjak kat sini, kan darah boleh terkeluar juga, betul tak? So hebat ciptaan Tuhan kat situ kan? Alright, okey, so settle. Okey, so sekarang ni kalau kalau belah kiri jantung ni dia dia basically terdiri daripada darah beroksigen, maka belah kanan ni maksudnya dia terdiri daripada darah terdioksigen, yang mana darah yang mengandungi gas karbon dioksida akan masuk ke dalam apa? Ke dalam jantung. Tapi belah kanan. Okay. So darah pun masuk. Okay, darah masuk nak lalu mana cikgu? Darah tu akan masuk melalui vena cava. So this one adalah salur vena cava. Okey, so darah masuk melalui sini. Okey, salur vena cava, kemudian dia akan memenuhi atrium kanan terlebih dahulu. Okey. So dia memenuhi atrium belah kanan. Kemudian darah tersebut dia akan mengalir melalui injap tricuspid. Very good. Okey, so kemudian dia akan turun ke bawah, pergi ke ventricle kanan. So, ventricle fungsi dia apa? Pump darah. So, bila ventricle mengecut, darah dia akan dipump keluar melalui injap sabit. So, dia akan keluar kat sini. Satu lagi kat sini. So, awak akan nampak ada lagi satu macam, kadang-kadang ada satu lagi salur kat sini kan? So, itu adalah apa tu? Apa? Astagfirullahaladzim. Pulmonary artery ataupun artery pulmonary. Boleh ya sampai situ? Okay, jom kita recall semula. Okay, darah beroksigen dia akan masuk. Okay. Darah beroksigen ataupun oxygenated blood will enter the left side of the heart. Akan memasuki bahagian kiri jantung melalui pulmonary vein ataupun vena pulmonary. Okay, so masuk jumpa dengan atrium kiri. Okay, kemudian turun ke bawah. Jumpa dengan injap bicuspid, turun bawah lagi, okey. Kemudian dia akan berjumpa dengan ventricle kiri. So, ventricle kiri akan mengecut dan pam darah keluar melalui injap sabit. Dan seterusnya, darah beroksigen dipam keluar melalui aorta. Pergi mana? Dia akan pergi ke sel badan. Okey. So, dekat sel badan, katakanlah ni sel badan kan? Ni sel badan. So, ni darah kita. Dia pun bagi gas oksigen dekat sel badan. Sel badan melakukan proses respirasi sel dan menghantar gas karbon dioksida dekat kita punya darah. Maka sekarang darah kita ni dah ada gas karbon dioksida. So, darah yang mengandungi gas karbon dioksida ataupun dinamakan sebagai darah terdioksigen, or in English, it is called as deoxygenated blood, akan memasuki bahagian kanan jantung. Okay, so dia akan masuk dulu melalui vena cava, turun bawah, jumpa atrium kanan, kemudian dia melepasi injap, so apa ni? Injap tricuspid, and then darah tu turun ke bawah, jumpa dengan ventricle kanan, dan ventricle kanan mengecut dan pam darah keluar melalui injap sabit through semilunar valve
dan kemudian terus keluar melalui pulmonary artery ataupun artery pulmonary untuk dia pergi ke mana? Untuk dia dihantar keluar pergi ke paru. Kenapa paru? Sebab paru kan tempat pertukaran gas berlaku. Kan kita nak bawa keluar gas carbon dioxide keluar daripada badan kita, betul tak? So that's why bila kita exhale, bila kita hembus nafas, udara ataupun gas yang keluar tu adalah gas carbon dioksida. Alright? Okay, itulah kisahnya. Okay ke? So cikgu dah lukis cantik-cantik gambar ni. Mungkin I'll be screenshot nanti dan cuba labelkan sendiri pula. Okay? Alright? Arasa? Arachi, ya ke? Arasa? Okay. So, itu sahaja untuk untuk apa? Untuk safety kita pada hari ini belajar tentang jantung. And insyaAllah kita jumpa lagi untuk next video. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.